Tapi dah tu ni lebih seret pun lagi. Ini asal jangan lo flat. Lah kamera space tu. Yeah, kamera itu mah. Nong mungkin space ya. Muat ni tangan, tangan. Betul, do tu kamera ni. Kamera ni nak tu. Mau tante? Kita mulai dulu sah. Hei, sama coba keng, nunggu. Thank you.
Dan rusak. Lagu mana ni? Tengah. Mana? Di mana? Di teman tip. Okay. Dah. Okay. Tông khôi con cái đó là đi một nhóm này bạn.